Dale. Oh, ya. I need Morning bird. Hey, bro, let's go. Yep. What the fuck? Didn't find loot. Shit, is it? You made a plane. Fucking sweat dulu tu. Pandai main lah? Tak kan? Tak. Tapi dia pandai loot. Okay. Tapi dia bukan AI kan? Dia mungkin bot kan? Datang aku? Baik lah. Susah pun. Pih dia kena. Okay, bro. Can we try it? Okay, okay. No. Oh. What's the way? Dress, yeah. Jarang dapat biru eh. Kali mini weh. Hijau pun dah sakit. Apa dah dia? Aku dah nak mini 2 bi. Aku dah start. Oh. Wow. What the fuck, Super Candy Girl? Member dia masih dekat. Member dia. Oh, sudah dia mati. Itu member dia. Oh, kita aku kita lagi tak. Dia bot kan? Bot. Alright. Pemja tadi kat rumah kau kan? Pemja tadi. Oh. Tak ada ni, what is tahu. Kenapa? Banyak mini eh kat Bonnie Bird. Yup. Nak gini Blazin? Oh, pang biru. Yup.
Ele tá jogando aí. Tô assustado. Tá de boa. Vai pra lá também, cara. Kit 24. Ada lagi seorang lagi. Saya ada seorang. Tadi dia simpuk. Oh, ada yang tu PlayStation board. Ya tu. Pak. Kini kebo kan. Upgrade dulu kan. Dia buka kan Cis? Tak. Okay, my point. Yep. Semua purple dah pakai. Ada, ada. Makul, makul, makul. Ya. Sekarang kau mangga. Soalan tu white. Oh, ya, dulu tengah hit. Aku full damage, dulu macam apa aku betul-betul sakit. Aku full damage, dulu masuk mah? Masuk orang? Thank you for the goal, man. Very good effort.
Ni tak ada aku rasa tu. Jom. Tak boni ke kan? Bagi-bagi loni ke kan? Mana tu? Buat kereta tu. Lambor. Debu aku kena serbu. Ni hacker ke apa bodoh? Dia pakai skin kau. Patut dah cuba. Kamu aku tengah heal. Pakai ni tu. Api punya. Pakai besi, pakai besi. Aku pakai batu. Nambah bakar sikit. Tak ada 40 sekarang. Tak ada. No, no, no. Aku nak, aku nak, aku nak. Kau kena fight, kau kena fight terus. Member dia. Betul bakar rem. Ni bot. Nice. Oh shit. Datang. Tak ada. Tak ada. Artillery. Yup. Nah. Ah, team yang ada tu. Ya. Yeah. Pergi jap. Baik satu. Mak aku tinggal 400 je. Aku 300 je. Aku kena semua sekali. Oi. Oi. Kau tahu. Kau tak jemek. Datang. Datang, belakang ni, belakang ni, ikan lagi. 20? Kau datang? Aku no, aku jatuh. Kau hand. Mati ke? Mati habis. No, aku pun melas eh. Ada ni lah, tomato ni. Haa, aku nak make it. Paper ni function tu. Tapi tak ada kau ni. Aku dah laser siang dengan ikan tadi. Bapak ni. Ini gila dia punya aim. Ni semua kat mana pun tu. Belakang ada? Fatty? Kanan? Dorang. Saya dua. Haa, dorang. Dia dekat hotel. Dia nak pergi ke hotel. Wish, macam mana kereta boleh jalan ni? So, kereta ni biasa boleh jalan ni? Tak tahu, kena tengok. Ada orang tu? Mana dia? Oh, naik ni. Jom. Okay.
Zon kan dia buat bijak pasal dia ni. Jom lah. Demen. Headshot dia shot. Holy shit. Mana ni? Kat tingkat bawah ni nampak. Dia kena bunuh dia sel, dia broken. Aku saja. Kau di atas, kau di atas. Dekat atas apa? Kat atas ni. Bawah. Bad eh? Memang dekat atas. Tiga empat. Bro. Kau boleh chill lah bro. Oh, high ground. Mati. I need some with some bop and go. I'm on the dust than. Easy boy. Tak ada orang. Jadi tu. Tak tahu. Jumpa, jumpa. Dia show ya. Dua tiga, dua tiga, dua tiga. Ya, dua tiga. Tiga sini. Tengok lah sekarang kalau kat dia kita fuck lah. Yup kat dia kita fuck. Jangan jangan. Cepat tu. Ni seorang tu. Dia lari pada team lain tu. Dia main siapa? Oh cheat lah bro. Tapi nak kini sini sangat bro. Jangan deh. Tawa. Ambil shot gue ni, ambil shot gue. Macam mana ni sekarang? Masa orang? Last guy. Allah aku baru tutup je. Hehehe.